So SPK daripada saya rasa selepas diumumkan PKPP yang 1 Jun tu, kita dapati banyak orang betul-betul sukar, terutamanya untuk golongan yang kerja macam kontrak dan you know, yang sara hidup mereka yang hari-hari perlukan, you know? So pada masa tu kita tengok banyak orang yang perlukan bekalan makanan sebagainya. So apa kita buat? Kita mula dengan proses memberikan food bank. Lepas tu banyak lagi permintaan. Lepas tu apa kita buat? Kita mulakan food basket lah, bakul makanan lah. Kalau kita tengok selama ni kita dah bekalkan lebih kurang 2,500 bakul makanan dalam kawasan Rawang dan Hulu Selangor lah. Bagi kita, kita bantu siapa-siapa yang betul-betul perlukan bantuan. Dan daripada SPK Group, apa yang kita boleh bantu, kita beri apa yang terbaik, apa yang kita boleh lah. Apa yang cetus hati tu nak bagi, nak bantu orang? Apakah saya sebenarnya prinsip saya tak suka bagi orang macam dalam kata-kata bahasa Inggeris kan, I don't give them fish, I tell them, I mean teach them how to fish. Tapi pada musim sekarang saya perasan banyak orang datang kan, mereka tak boleh keluar untuk kerja. So mereka betul-betul tak boleh untuk kerja. Saya rasa ini peluang yang terbaik untuk mereka. I mean mereka tak boleh buat apa-apa pun. So saya tak boleh kata nak pergi cari kerja kerana mereka tak boleh keluar. So apa saya buat sekarang, saya rasa okey, bila benda ni memang tak boleh, ada yang sampai menangis pun ada. So kita rasa okey lah, kita cuba tolong sebanyak yang boleh kita boleh lah. Okay, Dok, tengok hari ni angka makin meningkat hari demi hari. So mungkin ramai lagi akan mengalami masalah yang sama. Memang keadaan negara memang semakin teruk lah. Boleh katakan keadaan semakin teruk. So memang bantuan diperlukan memang semakin lama semakin tinggi. Tapi kita harap kita boleh bantu sebanyak yang boleh lah. Saya harap kita boleh tahan lagi 1-2 bulan ni. Saya harap kita memang rancang nak tolong lagi 1-2 bulan ni, sampai sekurang-kurangnya PKPP ni boleh di, I mean, kata pergi fasa kedua, seorang boleh ada peluang untuk keluar dan bekerja lah. Itu harapan kita lah. Kita bantu kita lah. Okay, sepanjang Datuk keluar, bagi, ada tak yang menyentuh perasaan Datuk? Ada. Paling susah. Yang paling susah macam saya kata 2 hari lalu yang kampung orang asal kan, dia kata, "Doktor, terima kasih kerana selama ni kita makan nasi saja, bubur saja." So memang dia rasa memang tersentuh hati lah masa tu. Bila dia kata itu. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel.